Dan seterusnya kita akan hmm. mendalami apakah itu tanah lembap. Iya, eh, jadi Hari Tanah Lembap Sedunia disambut pada setiap 2 Februari. Jadi untuk tahun ini bertemakan tanah lembap dan kesejahteraan manusia. Hmm. Jadi satu fakta menarik mengenai tanah lembap ini, di dunia hanya 6% daripada muka bumi yang ada tanah lembap. Tetapi hmm. 40% tumbuhan dan haiwan di dunia boleh didapati di habitat tanah lembap sempat 40%. Menariknya ekosistem ni sebab mm. di Malaysia banyak kawasan yang boleh dikategorikan sebagai tanah yeah. lembap. Mm. Uh, namun apakah perinciannya yang sebenar kita bersama dengan tuan Haji Salman Haji Saban, mm. pengarah bahagian kawasan perlindungan Jabatan Perhilitan. Terima kasih kerana bersama kami pagi ini. Yeah, ya, terima kasih. <coughs> Definisi dulu. Kita Definisi dulu. saya rasa itu pemahaman yang paling penting untuk kita berikan bersama dengan penonton. Apakah itu tanah lembap? Ciri-ciri utamanya bagaimana? Okey, terima kasih uh, tanah lembap eh. Mm. Tanah lembap ni orang kata tu jarang orang gunakanlah. Mm -hmm. Sebenarnya dalam kehidupan seharian kita, kita banyak berurusan di tanah lembap sebenarnya. Mm. Contohnya kalau di taman perumahan kita ada kolam. Okey. Di situ orang boleh berjogging, cycling dan sebagainya, mm. tengok burung. Itu pun dikonsider as tanah lembap. Mm. Kemudian sungai-sungai. Di Malaysia ni banyak sungai. Mm. Itu pun tanah lembap juga. Okey. Mm. Kemudian uh, sawah padi. Sawah padi pun tanah lembap. Jadi basically tanah lembap ni luas dia punya pengertian dia. Hmm. Dan juga kalau di pesisir pantai contoh dia. Hmm. Di, di pesisir pantai uh, ke, kedalaman uh, sehingga 6 meter. Uh -huh. hmm. uh, dan ke atas ke pantai itu pun di consider as tanah lembap juga. Hmm. Jadi maksudnya tanah lembap ni luas definisi dia lah. Hmm. Uh, luas. Cuma di segi kadang kadang kita mempromosikan tanah lembap ni hmm. supaya masyarakat uh, meningkatkan kesedaran uh, bagaimana pentingnya kita menjaga tanah, -tanah lembap ni di segi contohnya mengelakkan jangan ada pencemaran dan sebagainya. Hmm. Ha. Hmm dari ekosistem habitat haiwan flora dan fauna yang hmm. Uh, sebenarnya merupakan satu ekosistem yang menarik. Okay. Contohnya wetlands, kawasan wetlands hmm. uh, tidak terdapat di kawasan-kawasan lain uh, kehidupan yang wujud di dalam wetlands. Uh, apakah jenis-jenis ekosistem yang ada di Malaysia, terutama sekali di kawasan tanah lembap yang kita definisikan tadi? Okey, kalau ikut ekosistem ni, kalau kita tengok daripada tepi pantai lah hmm. sampai ke daratan contoh. Eh? Kalau ekosistem ni dia dia ada mangrove ataupun hutan paya bakau. Mm. Okay. Dia ada uh, peat forest ataupun paya gambut. Mm -hmm. mm. Itu merupakan jenis ekosistem. Kemudian di muara sungai. Kemudian uh, macam contohnya di pinggir-pinggir sungai. Uh, kemudian di atas atas lagi kita ada kolam paling besar mungkin tasi kenye. Uh -huh. okay. Itu pun consider tanah lembap. Uh -huh. Kemudian empangan yang buatan manusia, empangan uh -huh. ke contohnya, dibanding dan sebagainya. Itu semua consider as tanah lembap. Uh -huh. Jadi pelbagai aktiviti ataupun pelbagai ekosistem inilah yang menampung uh, keperluan pelbagai spesies hidupan liar yang ada di situlah. Uh -huh. uh, daripada di dalam air, ketam, ikan dan sebagainya, sehinggalah ke uh, apa, apa keperluan haiwan daratan contohnya gajah harimau dan sebagainya perlukan air di, di dalam hutan tersebut. Hmm. Nah, jadi maknanya luas sangat. Dia punya definisi itu memang luas dan kalau kita nak, nak cerita tentang ekosistem ni memang luaslah pasal setiap setiap jenis tanaman itu berbeza dia punya ekosistem dia. Hmm. Hmm. Jika katak contoh okay. okay. katak-katak di dalam dalam apa di dalam kolam hampiran dengan rumah kita yang hmm. yang sedia ada air hmm. itu pun consider as tanah lembap dan dia boleh menampung kehidupan katak itu sendiri. Okey. Ha tu makna luas maksud dia tu. Oh. Ada ha, okay. pentingnya dia untuk kehidupan ah ha, kehidupan di lalainlah. Hmm. Ha. Bila menyentuh mengenai tanah lembab ini ada satu konvensyen itu Convention ha. Ramsar ha. ini ha. apa sebenarnya konvensyen ini tuan? Okey, konvensyen Ramsar ni hmm. basically dia ambil Ramsar tu nama tempat sebenarnya. Nama tempat. Nama tempat di Iran. Okey. Okey, pada tahun 1995 hmm. dia orang ada satu mesyuarat dan uh, mereka berbincang tentang uh, bagaimana nak memelihara kawasan tanah lembap ni untuk tujuan penghijrahan burung masa tu. Oh. Okey, burung masa tu pasal dia akan berhijrah daripada hemisfer utara hmm. ke hemisfer selatan. Hmm. Dan apabila musim sejuk, burung-burung ni akan singgah di kawasan wetland inilah mm -hmm. ataupun di tanah lembap ni. Di situ dia boleh mencari makan, bersarang, bertelur dan sebagainya. Mm -hmm. Apabila musim sejuk di sebelah atas tu selesai tamat, dia akan balik semula ke tempat dia. Jadi kepentingan tanah lembap ini pada masa itu mm -hmm. dia bersetuju untuk mengekalkan Mana setiap negara yang berkaitan itu ada dia panggil flyway dia mm -hmm. daripada Siberia ke China sampai ke Australia, hmm. Malaysia pun terlibat. Contohnya di Kuala Gula, hmm. di Tanjung Tuan, di Tanjung Piai. Itu merupakan laluan burung-burung ini. Hmm. Ha, jadi sebab, sebab itulah sebagai tempat ini diistiharkan sebagai tapak ramsa. Dipanggil tapak ramsa site. Lah. Jadi berdasarkan tapak ramsa site ini dipanggil itu. supaya kerajaan yang berkenaan memastikan tempat itu dipelihara. Memastikan tak ada pencerobohan, hmm. tidak ditebang pokok bakau dan sebagainya sebagai habitat untuk burung-burung ini singgah. Hmm. Ha, pada masa itu. Tetapi lama kelemahan, dia berevolusi. Hmm. Konvensyen ini berevolusi. Termasuk dipanggil wise use. Wise use ini maksudnya penggunaan bijak kawasan itu. Hmm. Jadi okay. termasuklah kawasan-kawasan lain yang tak tidak semestinya menjadi kawasan burung singgah. Jadi di situ ada aktiviti manusia, ada local community punya aktiviti hmm. dan sebagainya, ada aktiviti ekopelancongan, hmm. ada keperluan sumber air. Jadi banyak jadi itu yang saya kata tadi, tu. Tanah lembap ni luas maksud dia. Hmm. Cuma Ramsar ni diwujudkan supaya, benar tu lebih spesifik hmm. dan ada satu mekanisme untuk memantau perkara ini. menyentuh ha. mengenai spesifik itu apa di antara kategori-kategori di bawah tanah lembap di bawah konvensyen okay. ini? Okey kategori mesti memastikan kawasan tersebut tidak diceroboh. Okey. Kemudian ada satu kawasan itu diwartakan kawasan dia diwartakan. Okay. Jadi mana pihak kerajaan negeri perlu memainkan peranan untuk memastikan kawasan yang di declare as Ramsar site hmm. tidak diganggu ataupun tidak dibangunkan secara sembaronolah. Maksudnya okay. kalau nak bangunkan boleh ha. tetapi secara secara lestari. Hmm. Ah ha, itu tujuannya lah. Uh -huh. Ha. Apakah cabaran utama manusia dalam memelihara kawasan tanah lembap ni? Hmm. Cabaran utamanya kalau kita tengok selalu kita di Lembah Kelang ni, hmm. saya di Selangor. Kadang-kadang terputusnya bekalan air. Hmm. Pasal apa? Pasal pencemaran berlaku. Ah. Ada orang buang sisa toksik lah dalam sungai, menjejaskan kita punya sumber air di empangan semenyih contohnya kan. Hmm. Jadi dia akan menjejaskan mana masyarakat di sekitar itu. Hmm. Jadi itu antara isu yang saya nampak di mana apa nama tu mentaliti ataupun sikap manusia di sini yang tidak melihat tanah lembap itu penting untuk untuk apa nama tu faedah bersama hmm. ha, jadi itu antara isu yang saya nampak lah hmm. dan pasal tu di macam contohnya di Kuala Lumpur hmm. ha, Sungai Kelang Sungai Gombak sekarang ini kan dah bersih kan hmm. ha, dulu kan penuh dengan sampah <laughs> ha, jadi kerajaan <laughs> telah buatkan satu program untuk hmm. kita cantikkan sungai yang disebut hmm. itu pun sungai itu adalah Tanah Lembab. Oh, okey. Tanah Lembab. Ha, Kalau jadi... Di, di, Malaysia ni di mana sebenarnya tapak Ramsar? Pertama. Ramsar ha. ni yang pertamanya di Tasik Bera lah, di Pahang. Tasik Bera. Tasik okay. Bera. Nah, tapak Ramsar Tasik Bera. Ha. Ha. Kemudian ada lagi tujuh, basically ada tujuh lah. Yang pertama okay. ni Ramsar. Mm -hmm. Yang keduanya di Tanjung Piai, Pulau Kukup dan Sungai Pulai di Johor. Mm -hmm. Kemudian di Kuching Wetland National Park di Sarawak dan juga di Sabah ada dua. Mm -hmm. Lower Kinabatang Segama Wetland dan mm -hmm. juga Kota Kinabalu Wetland Sabah. Mm -hmm. Ha, tapi yang pertama di Ramsar lah di Tasik Beru. Kawasan ha. yang sebenarnya di tumpuan peminat burung. Ah ha, betul yeah, itu yeah. antara aktivitilah. <laughs> ah <laughs> pada musim-musim tertentu mereka akan uh, berkunjung ke sana. Berkunjung Secara ramai-ramai hmm. untuk melihat burung-burung uh, daripada spesies yang unik yang terbang daripada hemisfera berbeza. Contoh yang paling jelas adalah di Tanjung Tuan lah. Tanjung, Tuan, Tuan, ya. Tanjung Tuan, Tuan. Tanjung Tuan. Ah dia ada panggil Raptor Wash. Uh, oh. uh so ada masa tertentu dia akan pergi ramai-ramai itulah uh. eh, basically dia orang akan kira burung tu yeah. dia akan kenal spesies burung apa dia kira pasal dia uh. nak tengok trend dia adakah uh. meningkat ke berkurang dan sebagainya ha uh dan -huh. uh. jadi macam untuk jabatan kehilitan okay. sendiri apa di antara peranan untuk memelihara dan juga memelihara kawasan-kawasan ini okey peranannya dia macam uh, kami di jabatan kehilitan ni uh -huh. uh, kita ada akta lah uh. akta pemuliharaan hidupan liar 18 2010 hmm. dan dipindah tahun 2022 baru ini. Hmm. dan peranan kita supaya memastikan tidak ada berlakunya pencerobohan hmm. ataupun pem pemburuan haram di dalam kawasan wetland kita tu itu antara yang jelas lah dan juga kerajaan pun telah memberikan perjawatan untuk kita jaga kawasan sebut hmm. di segi ke kekayaan biodiversity di situlah hmm. so kita akan buat inventory kita akan buat engagement dengan local community dengan orang asli contohnya di Bera kan hmm. di Bera dia ada masyarakat Uh, suku kaum semelai. Oh, okay. So kita ada kerjasama dengan mereka mm. macam mana kita nak nak bangunkan kawasan tersebut sebagai eko pelancongan. Mm. Kita akan latih dia macam mana nak jadi guide dan sebagainya. Mm. Uh, dan juga kita be bekerjasama dengan uh, stakeholders yang di sekitar kawasan tersebut. Pasal di contoh yang di Bera ni dia banyak kawasan ladang dan sawit. Ha ah. ah, kan? Yeah. Jadi kita kena adakan kerjasama memastikan bahawa aktiviti di ladang tersebut tidak mencemarkan uh, air di Tasik Mera tu. Pasal hmm. dia ni ladang biasa gunakan racun, baja dan sebagainya. Hmm. Ha, jadi benda-benda itulah -benda peranan jabatan perhutanan adalah memastikan kawasan itu dapat dijaga. Lah. Ya, bersempene mm. dengan Hari Tanah Lembap Sedunia pada 2 Februari, apa di antara pengisiannya untuk memberi pengetahuan kepada rakyat Malaysia khususnya kepentingan tanah lembap ini? Ha, antara pengisiannya hari inilah. Ha, hari ini. <laughs> antara aja contoh hari ini yang saya datang pada hari ini itu antara pengisian mm. Dan saya akan macam kita bincang tadi tu, mm. kita akan sampaikan maklumat kepentingan dan sebagainya. Mm. Dan seterusnya insya-Allah pada 19 Februari ni, hari okay. Senin minggu lah akan ada sambutan uh, hari apa majlis sambutan tanah lembap mm -hmm. 2024 lah eh. okay. uh, di Tasik Beru ...yang akan disempurnakan oleh yang, ber, yang berhormat menteri kita, lah. mm. uh, ni Nazmi. Okay. Baik, terima kasih Cik Salman kerana sudi bersama kami... ...dalam Salam okay. Pagi Malaysia dan okay. kita ucapkan yang terbaik... ...dalam memelihara kawasan-kawasan uh. tanah lembab, lembab di seluruh uh, Malaysia ini. Okay. Dan dengan itu, kita juga ucapkan terima kasih kepada anda... ...para penonton uh. yang setia bersama kami sejak awal siaran tadi. Uh, dan uh, kita harapkan bahawa anda mendapat uh, ilmu dan manfaat... ...daripada perbincangan-perbincangan yang kita bawakan dalam segmen-segmen Selamat segmen, Pagi Malaysia. Ya, yeah, yeah.